Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada hari ini saya dan ahli kumpulan saya iaitu daripada kumpulan 4 akan membentangkan sebuah pembentangan HKB 218 Kesesastraan Film Adaptasi dan Media Baru yang bertajuk Bentangkan Teori Filem Adaptasi oleh Linda Hatchin dan Brian Mike Florian serta proses adaptasi yang dicadangkan oleh mereka Sekarang saya akan memperkenalkan ahli kumpulan saya iaitu saya sendiri Nusa Bida Binti Kamaluddin bernombor metrik 22306789 Nun Marzari Nabiti Mazlan 22303060 Nurul Izwani Binti Zulkifli 11619066 dan Muhammad Aziz bin Harizal 22304539 Baiklah, pertama sekali, apakah yang dimaksudkan dengan filem adaptasi? Filem adaptasi ini adalah sebuah karya sinematik yang dihasilkan dengan mengambil sumber sedia ada. Semua sediada ni dia boleh terjadi daripada novel, cerpen, drama pentas, komik, permainan video ataupun kisah sebenar. Seperti yang kita tahu, proses adaptasi adalah perkara yang paling penting dalam penghasilan filem. proses adaptasi ini melibatkan penyesuaian kandungan asal agar sesuai dengan medium visual dan keperluan naratif filem yang sering kali memerlukan perubahan dari segi struktur cerita, watak dan dialog. Filiat adaptasi ini sebenarnya penting kerana ia boleh memberi nilai sentimeter kepada peminat karya asal dan beri peluang kepada penonton baru untuk mengetahui uh, kisah tersebut uh, dengan cara yang lebih dramatik, dramatik dan visual. Jika dilihat melalui tokoh barat seperti Linda Hudson, beliau pula menganggap adaptasi ini adalah satu seni penyesuaian serta proses interpretasi sesuatu yang baru. Uh, tokoh Field pula berpendapat bahawa adaptasi adalah kebolehan menyesuaikan dengan menukar sesuatu bagi mencipta satu perubahan berkaitan struktur, fungsi dan bentuk agar dapat menghasilkan satu pelarasan yang baik. Latar belakang filem adaptasi. Filem adaptasi di barat mula muncul sekitar awal abad ke-20. Pada ketika ni, industri perfilman masih lagi terhad kepada karya sastra klasik. Banyak karya klasik yang terkenal mula diadaptasi sebab karya tersebut sudah dikenali ramai. Contohnya, karya-karya daripada Shakespeare adalah antara karya terawal yang diadaptasi. Kemudian, muncul pula era Hollywood klasik. Pada ketika ini, industri perfilman semakin berkembang dan muncul banyak studio yang menghasilkan filem daripada novel dan drama pentas. Dan akhir sekali, uh, hingga kini, filem adaptasi tidak hanya terbatas kepada adaptasi novel sahaja. Kemudian, perkembangan filem adaptasi di Malaysia tidak jauh beza dengan barat kerana bermula dengan mengambil inspirasi daripada kisah rakyat. Pada ketika ini, tujuan asal lebih kepada untuk memberi hiburan pada era 90-an industri filem mula berkembang disebabkan kemunculan novel popular. Trend ini telah membawa kepada perkembangan industri perfileman kerana uh, disokong oleh industri buku dan mendapat permintaan ramai. Uh, gambar di bawah ni uh, adalah contoh filem adaptasi yang telah diambil daripada novel popular iaitu Legenda Budak Setan dan Ombak Rindu. Okey, untuk slide seterusnya adalah berkaitan dengan teori filem dan juga proses adaptasi Linda Hutcheon. Kita pergi kepada slide seterusnya dan saya akan menerangkan dengan lebih terperinci. Okey, siapa uh, Linda Hutcheon ni? Linda Hutcheon adalah seorang sarjana Kanada di mana? Beliau dilahirkan pada tahun 1947 dan sekarang telah menjadi seorang profesor emeritus di University of Toronto, Narata. Linda Hartson ini dia membincangkan berkaitan dengan teori adaptasi di dalam bukunya iaitu A Theory Adaptation 2006. Dan dekat sini dah berdasarkan buku tersebut kita boleh melihat berkaitan dengan adaptasi yang beliau hasilkan sebagai satu proses yang kreatif dan juga produk yang budaya di mana Uh, adaptasi ini merujuk kepada sesuatu yang boleh berdiri sendiri dan bukan sahaja berkaitan dengan salinan teks semata-mata. Teori adaptasi uh, yang diperkenalkan oleh Linda Hap Cheong ini menunjukkan bahawa adanya kesetiaan yang liberal di mana bukan sahaja berkaitan dengan teks semata-mata tetapi berkaitan dengan naratif kreatif dan sebagainya di mana pengarah perlu melihat kepada adanya kreativiti dalam menghasilkan sesebuah filem. Yang pertama adalah adaptasi sebagai proses yang kreatif. Menurut Linda Hutchin ini, uh, di dalam uh, sebuah karya Clueless yang diperkenalkan oleh Emma, di sini kita boleh melihat bahawa pengarah cuba Uh, mendapatkan semula watak-watak utama dan juga aspek tema dalam mengembangkan penceritaan sesebuah filem ini menjadi lebih menarik dan juga dinamik. Yang kedua adalah berkaitan dengan gaya bahasa dan juga muzik, fesyen dan juga latar tempat. Di sini kita boleh melihat bahawa uh, pengarah cuba menerapkan uh, beberapa aspek seperti budaya dari aspek norma hidup, sosial dan sebagainya Berkaitan dengan am remaja Amerika Syarikat Dan dekat sini lah, dia dapat mencerminkan bahawa realiti sosial perlu diterapkan di dalam filem Tujuannya apa? Tujuannya adalah untuk mengelaknya adanya perbezaan yang sejagat Antara novel dan juga antara filem yang akan diterbitkan yang ketiga adalah adaptasi sebagai produk dan juga pengalaman iaitu jalan cerita di dalam karya Emma iaitu Clueless tidak mengikut kepada jalan penceritaan yang ada di dalam novel. Jadi apabila dia diadaptasikan di dalam filem, jalan penceritaan akan menjadi lebih padat dan juga mudah difahami oleh penonton. Tetapi uh penulis uh, novel dia mas pengarah uh, masih mengekalkan kepada aspek watak-watak uh, utama di dalam novel tersebut untuk mengembangkan aspek penceritaan di dalam filem dan adanya uh, perbezaan dari aspek latar belakang dari aspek budaya dan juga sebagainya. Yang keempat adalah sebagai transformasi budaya apabila disebut kepada transformasi budaya perkembangan uh, terhadap tema dan juga nilai yang ditunjukkan oleh, yang ditunjukkan oleh emas seperti keagungan seperti uh, pembentukan kendiri ini mula diterakkan tetapi uh, ia lebih kepada adanya ukapan semula jadi dan membawa kepada aspek kebudayaan moden maknanya Uh, penonton yang menonton filem tersebut lebih memahami, lebih dapat menyentuh perasaan berbanding dengan membaca novel tersebut. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang proses adaptasi dalam filem berdasarkan teori oleh dua tokoh penting iaitu Linda Hutchins dan Brian McFarlane. Adaptasi uh, sebagai proses kreatif Menurut Linda Hutcheon, adaptasi bukan sekadar menyalin tetapi ia juga merupakan proses kreatif. Ia juga melibatkan tindakan mentafsir dan mengolah semula teks asal ke dalam bentuk yang sesuai dengan medium baharu seperti filem. Proses ini juga melibatkan pemilihan elemen di mana sebahagian kandungan mungkin ditambah, diubah ataupun digugurkan. Seterusnya, terdapat tiga dimensi adaptasi yang dilaksanakan oleh Linda Hutcheon iaitu beliau menyatakan bahawa adaptasi mempunyai tiga dimensi utama. Yang pertama ialah sebagai produk iaitu hasil akhir seperti filem ataupun drama. Dan yang kedua pula ialah sebagai proses iaitu tindakan kreatif oleh pengarah ataupun penulis skrip. Dan yang ketiga pula ialah sebagai tindak balas di mana iaitu reaksi audiens yang mungkin membandingkan adaptasi dengan karya asal Seterusnya merupakan langkah-langkah umum proses adaptasi. Secara umum, proses adaptasi melibatkan beberapa langkah. Yang pertama ialah memilih teks asal, yang kedua menganalisis tema dan struktur, yang ketiga pula ialah menyesuaikan plot dan juga watak dan yang keempat pula ialah menukarkan elemen kepada bentuk visual dan audio. Dan yang kelima pula ialah menyesuaikan dengan budaya atau konteks masa. Dan akhirnya membentuk makna baru yang sesuai untuk audiens moden. Simpulannya, aa, sebagai proses adaptasi ialah satu bentuk tafsiran yang kreatif. Ia bukan sekadar meniru teks asal, tetapi ia memberi nafas baru dan makna yang tersendiri dalam filem. Oleh itu, adaptasi perlu dilihat sebagai satu bentuk karya yang berdikari dan bukan hanya salinan. Baiklah, seterusnya kita balik pula kepada teori filem dan proses adaptasi oleh Brian McFarlane. Terlebih dahulu, kita lihat siapakah itu McFarlane. McFarlane adalah seorang guru, penulis dan ahli sejarah filem. Beliau banyak memberi sumbangan yang besar dalam kajian filem dan adaptasi uh, sastra kepada filem. Beliau juga yang memperkenalkan pendekatan untuk menganalisis hubungan antara teks asal dan hasil adaptasi. Uh, uh, Brian McFarlane terkenal dengan teori filem adaptasinya yang utama iaitu transferable dan non-transferable. Menurut teori ini, beliau menyatakan bahawa bukan semua unsur dalam novel sesuai untuk filem. Uh, ini kerana ia melibatkan transformasi kreatif dan bukan sekadar salinan literasi. Matematik. Melalui teori ini unsur utama yang perlu dilihat adalah perkara yang boleh diubah dan yang tidak boleh diubah. Uh, transformasi ini lebih kepada unsur cerita iaitu pola atau watak boleh dipindah terus kepada filem manakala non-transferable pula lebih tertumpu kepada gaya penulisan, struktur dalaman dan suara naratif. Elemen ini tidak boleh dipindah tetapi boleh ditukar ke bentuk yang lebih sinematik. Teori filaptasi McFarlane yang kedua pula adalah teori fidelity. Melalui teori ini, beliau telah berpendapat bahawa filaptasi telah diganggu oleh isu kesetiaan. Isu kesetiaan di sini uh, punca utamanya adalah kerana kehadiran novel terlebih dahulu menyebabkan wujudnya kehormatan sastra yang lebih besar dalam kalangan kritis tradisional. McFarlane juga mengkritik pandangan lama yang menilai adaptasi dari sejauh mana ia setia kepada karya asalnya. Hal ini kerana beliau berpendapat kesetiaan tidak menjadi ukuran yang adil kerana novel dan filem masing-masing mempunyai kekuatan dan kelebihan yang sendiri. Uh, teori yang terakhir adalah fungsi interpretatif. Melalui teori ini, beliau menegaskan bahawa filem adaptasi bukan sekadar salinan novel semata-mata, tapi merupakan satu bentuk tafsiran. Uh, pengarah dan penulis juga akan menafsir teks asal kemudian menyesuaikannya mengikut keperluan medium. Seterusnya merupakan uh, elemen adaptasi dari Brian McFarlane. McFarlane ini pula menyatakan bahawa ia membezakan antara dua jenis elemen dalam proses adaptasi Yang pertama ialah transferable element seperti plot, narrative dan watak yang boleh dipindahkan ke medium lain Yang kedua pula ialah non-transferable element Di mana aa, gaya bahasa dan suara hati yang sukar diterjemah secara langsung dan perlu ditafsir secara kreatif aa, Seterusnya ialah transformasi medium yang diperkenalkan oleh Brian McFarlane. Dalam proses adaptasi, pembuatan filem perlu memanfaatkan kekuatan medium visual. Contohnya, emosi dalaman yang digambarkan melalui kata-kata dalam novel akan diterjemahkan dalam filem melalui teknik seperti muzik latar, pencahayaan dan juga ekspresi wajah. Proses adaptasi yang seterusnya ialah transfer iaitu pemindahan langsung. Transfer merujuk kepada pemindahan elemen naratif yang dapat disampaikan secara langsung dari novel ke filem seperti plot, watak dan peristiwa penting. Perkara ini termasuk gaya naratif, suara dalaman watak dan teknik sastra lain yang tidak boleh digambarkan secara visual dengan mudah. Penyesuaian sejati yang seterusnya. Penyesuaian ini berlaku apabila elemen-elemen novel tidak dapat dipindahkan secara langsung ke filem dan memerlukan kreativiti atau tafsiran semula oleh pengarah. Proses adaptasi yang seterusnya pula ialah fungsi naratif versus penyampaian. Mike membezakan antara struktur naratif iaitu fungsi naratif dan cara disampaikan iaitu penyampaian. Yang terakhir ialah transposisi budaya. Apabila sesebuah novel diadaptasi ke dalam konteks budaya yang berbeza, unsur budaya asal mungkin perlu diubah supaya relevan dengan audiens baru. Kesimpulannya, secara keseluruhan, cara adaptasi oleh Linda Hutchins dan Brian McFarlane memberikan pemahaman yang mendalam tentang bagaimana karya sastra diubah menjadi filem. Hutchins menekankan bahawa adaptasi ialah satu bentuk penafsiran kreatif, bukan sekadar penyelinan dan melihat adaptasi sebagai proses intelektual dan dialog antara teks asal dan teks baru. McFarlane pula membezakan antara elemen yang boleh dipindahkan iaitu transferable seperti struktur naratif dan elemen yang perlu diadaptasi iaitu adaptation proper seperti gaya penyampaian dan suara dalaman. Proses adaptasi yang dicadangkan oleh mereka menekankan bahawa pengarah perlu bijak menyesuaikan tarik penceritaan asal kepada medium filem sambil mengekalkan semangat dan mesej utama karya asal. Adaptasi bukanlah satu bentuk penyiruan tetapi satu bentuk penceritaan semula yang membolehkan cerita terus hidup dalam medium yang berbeza dan untuk audiens yang berlainan. Bersama ini, saya sertakan beberapa senarai rujukan yang telah kami dapati untuk membuat kajian ini. Itu saja daripada kumpulan saya. Sekian, terima kasih.